Kita pergi tepi pantai. Kita ikut tepi pantai. 100. Ini je dulu. Siapa tu? Pecah lah kat, dekat bawah tu. Kita ikut tepi pantai. I'm a lonely lord. Au. Dah kena, dah kena. Tu ada tangga tu. Memang. Kita lepak tepi pantai tu lah. Di tepi pantai yang indah. Jen. Sekarang kucar. Eh, hey, I'm following you guys. Which gang? Ini kalau kena roket launcher ni mati berjemaah, sel. Ah, dorang. Scouting. Dia seorang. Dia buat kubu tinggi. Nak engage, no? Kau tembak dinding, aku try cari dia. I'm going to. I saw. I'm just. Aku ada 8 je lagi. Dia buat dinding kayu. Ada orang tembak Dah mati lah. Dia dah mati lah. Belakang kain. Oh shit. Ah, dia down. Somebody help me. I knock him down. I don't have much ammo. Whoa. I didn't see him. Serious shit, I didn't see him. I want heavy. I saw. Oh shit, I'm hit. Dia dapat aku. Atas. Aku nyerok. N. North. Dan sampai, dia ada sniper. Dia just one shot me, man. Okay, I got no time to bandage myself. Oh shit. Alright, go. I'm trying to throw grenade uphill. Oh shit.
Oh shit, jatuh balik. Aku tak ada ni lah. Cover me, aku nak bandit. I'm here. Oh shit. Help. Tolong seorang pergi Kak Azam, seorang pergi Kak Azam. Abang. Hello. Satu igu. Kosong. Oh tu dekat Azam ada. Ya. Yeah. Oh tu ada airdrop. Should we go? No? No. Kita dah cukup kaya kau nak pergi airdrop lagi. Aku tak nampak orang lah. It's getting smaller. Bagi kita yang ramai, dua tiga orang ni. I'm trying to scout. Aku scout ni daripada... Aku scout N. Tapi tak nampak apa, nampak biru ke, shit. Itulah. Nak scout tapi tak jadi. I don't know, man. I think they're supposed to be close. Help me, behind. Where are you? I'm dead. Kak Bang Masih ni. Kak Bang Masih dah bunuh dia dah. Thanks, bang. Mana tu? Aku jaga E, aku jaga E. Aku duduk bawah kau tu. Aku jaga E. Wait. Aku tak bunuh orang pun. Aku tak bunuh orang pun. Kau tak bunuh orang? Eh, screenshot lagi. Screenshot aku mati pun. Yes, that's what I want. What? I guess what kan? Aku bingung. Ni aku cakap.